Menjelang Sukan SEA Kuala Lumpur 2017, pemain badminton perseorangan lelaki kebangsaan Lim Chi Win idam berikan aksi terbaik pada Sukan SEA Kuala Lumpur 2017 demi pasukan dan negara. Chi Win yang turut tersenarai dalam projek khas yang diketuai jurulatih perseorangan Hendrawan dan Tee Siew Bok sebagai persiapan menghadapi kejohanan dunia di Glasgow, Scotland, turut optimis bakal beri berita gembira dalam sukan badminton sekiranya terpilih untuk beraksi pada sukan SEA Ogos depan. Saya tidak fikir banyak. Saya pun buat ready untuk main SEA Games. Kalau saya dapat main SEA Games, saya akan buat yang terbaik. Kalau saya tidak main, saya pun akan prepare untuk next tournament. Beliau berkata demikian kepada media pada majlis penghargaan pemain junior klub badminton Kepong KBC di Sport Arena Kepong. Kini KBC sedang menganjurkan kejuaraan badminton junior 2017 dari 3 hingga 6 Jun melibatkan 560 penyertaan dari 4 negara Asia. Sementara itu, dalam majlis yang sama, Presiden Kelab Badminton Kepong KBC, Candy B, turut mengumumkan KBC terus melebarkan sayapnya dalam sukan badminton dengan membuka Kepong One Badminton Club K1BC di Dongguan, China. Penubuhan K1BC ini juga merupakan amaran awal mereka kepada kelab lain dalam memburu kejuaraan dalam saingan SS Purple League musim 2017-2018. So kita akan exchange player macam hantar juga. Sama juga Malaysia akan hantar pergi luar negeri main. Macam Malaysia punya player kemarin, kita akan macam kita main junior sekarang sudah 17 years old. So mungkin kalau 18 years old tak dapat masuk BAM or whatever kan. So kita boleh hantar China. Kita buat training dekat sana. So kita akan dari sana kita akan hantar dia pergi tournament juga. Beliau berkata demikian kepada media selepas majlis penghargaan kepada pemain junior KBC di Kepong.